SST dan subsidi Rom 95 merungsingkan rakyat sambil bekas Menteri Rafizi Ramli menyediakan diri menjadi Darth Vader untuk membakar dua tiga musuhnya. Sisters in Islam mengalahkan Majlis Agama Islam Selangor di Mahkamah Persekutuan dan Andun Sabah bakal didakwa kes rasuah. Saya Pak Baganesan dan anda menonton Intipati Berita Minggu 15 Jun ke 21 Jun 2025. Ini Kuasa Live. Berita pertama, SST baru bermula, subsidi bond 95 masih kabur rakyat terhimpit, jawapan masih sama. Dalam masa 10 hari lagi, dua perubahan besar bakal melanda rakyat Malaysia. Namun maklumat yang dikongsi masih separuh masa. Banyak persoalan masih tinggal sebagai Soalan. Pada 1 Julai, rejim SST baru akan dikuatkasakan dan subsidi bersasar untuk RON95 dijangka bermula meskipun hala tujuannya masih belum jelas. Kadar SST yang dikemas kini dijangka menambah hasil kerajaan sebanyak 5 bilion ringgit setahun tetapi jumlah penjimatan daripada pemansuhan subsidi pukal masih belum didedahkan. Minggu ini pada 16 Jun, Perdana Menteri memberi jaminan bahawa subsidi bersasar RON95 akan diteruskan seperti dirancang. Dan pada 26 Mei lalu, Menteri Kewangan Kedua Amir Hamzah sudah nyatakan subsidi bersasar bermula pada separuh kedua 2025 iaitu bermula 1 Julai tinggal beberapa hari sahaja lagi. Bagi SST, kadar-kadar baru sudah diumumkan. Secara am, semua makanan import seperti ikan kembung, pisang, jambu, MBCA dan tuna akan dikenakan cukai. Untuk meletakkan isu ini dalam konteks Malaysia, negara kita sememangnya bergantung kepada import makanan kerana tahap sekuriti makanan negara amat lemah. Satu keadaan yang sudah berlarutan selama beberapa dekad. Minggu ini juga, laporan Jabatan Perangkaan TOSM mendedahkan bahawa lebih 50% petani kita berusia 60 tahun ke atas, warga emas. Ini memberi gambaran suram terhadap masa depan pertanian negara. Apatah lagi jika industri seperti durian terus mengutamakan pasaran ekspor bukan keperluan domestik. Keadaan harga barangan di pasar sudah pun menunjukkan kegelisahan. Harga sudah mula naik dan tidak menentu. Lebih seminggu sebelum kadar baru SST dilaksanakan. Tinjauan harian Metro minggu ini mengesahkan bahawa pelbagai barangan keperluan harian telah mengalami kenaikan harga. Dalam suasana ini, apa yang diperlukan rakyat adalah pencerahan yang jujur dan menyeluruh. Keputusan besar sudah pun dibuat. Sama ada betul atau tidak, budaya flip-flop dalam komunikasi hanya mengundang panik dan spekulasi. Setiusa politik kepada Menteri Kewangan Muhammad Kamil Abdul Munim mengatakan minggu ini bahawa kerajaan sanggup meneliti semula perluasan SST. Namun kenyataan seperti ini tidak membantu. Sudah tentu kalau SST ditentukan melalui jatuh kuasa merangkumi pelbagai kementerian termasuk MITI, Perdagangan Domestik dan Kementerian Kewangan. Memberi bayangan bahawa kadar ini masih boleh dirunding semula hanya mengundang pelbagai pihak melobi dan menimbulkan lebih banyak ketidaktentuan. Jika keputusan telah dibuat, tanggungjawab kerajaan ahli politik dan pejabat awam ialah memastikan pelaksanaan dilakukan secara telus, konsisten dan tanpa kekeliruan, bukan menambah lagi tanda soal yang membebankan rakyat. Berita kedua yang bakal menteri. Rafizi bebas dan kini sedia bakal sesiapa sahaja. Bekas menteri, bekas timbalan Presiden PKR dan kini hanya ahli parlimen Rafizi Ramli bertekad untuk menyuarakan tanpa kekangan dengan menggunakan podcastnya. Kini sehingga PRU16 Rafizi bebas untuk membakar sesiapa sahaja. Podcastnya yang bakar menteri kini sudah di rebrand sebagai yang bekas menteri. Masih dengan singkatan YBM. Tetapi bukan nama sahaja yang berubah sewaktu so, kempennya untuk mempertahankan jawatan timbalan presiden melawan Mir Iza Anwar menerusi jelajah hiruk, Rafizi Ramli mengambil tona atau cara seperti seakan-akan ia adalah satu farewell tour. Malah Rafizi sering menyebut yang dia tidak mungkin akan mengalahkan anak presiden lawannya Nurul Iza Anwar. Tetapi jauh sebelum hari pengundian, Rafizi Ramli melalui jelajah hiruknya telah mula memberi rasa pedas kepada setengah pihak dalam partinya sendiri. Termasuk Menteri Pendidikan Fadlina Nasidik dan Pengurusi Pemilihan Merangkap Menteri Wilayah Persekutuan Zaleha Mustafa. Kalau jelajah hiruk pun sudah cukup hangat, bayangkan sekarang Rafizi ada kebebasan penuh dan pada masa yang sama, masih ada kuncu-kuncunya dalam kerajaan memberinya maklumat. Dengan itu, podcast YBM mungkin akan menjadi cabaran sebenar kepada podcast Keluas Kejap yang diterajui oleh bekas Menteri Kesihatan Khairi Jamaluddin. Khairi sudah dua tahun lebih telah dibuang daripada UMNO dan kini tiada jawatan kerajaan. Maka dengan itu, ada beza besar. Rafizi masih ada talian langsung kepada orang dalam kerajaan. Maka dengan itu, YBM dijangka lebih panas, lebih berasas dan besar kemungkinan dengan maklumat terkini dari dalam. Semalam, Rafizi membuat posting dan menunjuk diri dia memakai topi Darth Vader. Ini pasti membuat beberapa pihak dalam dan luar parti stres sedikit. Dari kami di Kuasa Live, kami beri wish kepada Rafizi, good luck bro, harap berjaya. Berita ketiga, puak liberal menang. Sisters in Islam tidak sesat kata Mahkamah Persekutuan. Mahkamah Persekutuan semalam menolak permohonan Majlis Agama Islam Selangor (MAIS) untuk mengekalkan fatwa yang mengisytiharkan Sisters in Islam (SIS) sebagai sesat fatwa yang dikeluarkan pada tahun 2014 dan sebelum ini dipertahankan oleh Mahkamah Rayuan pada 2023 akhirnya diketepikan oleh Mahkamah Tertinggi Negara. Panel lima hakim termasuk Ketua Hakim Negara Tengku Maimun Tuan Mat melutuskan keputusan ini secara majoriti. Empat daripada ahli panel tersebut adalah beragama Islam. Menurut keputusan mahkamah, Sisters in Islam bukan individu beragama Islam tetapi sebuah syarikat dan oleh itu fatwa tidak boleh dikenakan terhadapnya. Mahkamah berpendapat bahawa fatwa hanya boleh terpakai kepada individu-individu yang beragama Islam bukan kepada entiti berdaftar seperti syarikat. Sisters in Islam menyambut baik keputusan ini dan mengifatkan ini sebagai satu kejayaan untuk demokrasi di Malaysia. Manakala pihak yang menyokong MAIS pula menegaskan bahawa mahkamah tidak membatalkan fatwa itu secara substantif sebaliknya hanya memperincikan perbezaan antara individu dan syarikat dalam pelaksanaan hukum. Namun yang pasti, keputusan ini akan memberanikan lebih Ramai pihak untuk mencabar fatwa-fatwa yang dikeluarkan yang dilihat tidak selari dengan semangat perlembagaan persekutuan. Tahun lalu, Mahkamah Persekutuan juga menggemparkan negara apabila membatalkan 16 nekmen undang-undang syariah Kelantan. Selepas dicabar oleh Nik Elin Zurina Abdul Rashid, dan satu lagi kes penting yang menguji hak kuasa negeri terhadap hak perlembagaan. Sisters in Islam dan Nick Elin Zuina bukanlah chapter terakhir dalam isu ini. Berita keempat, Andon Sabah, dua orang akan didakwa tujuh bulan selepas rakaman bocor. Pada November 2024, beberapa rakaman audio tular di media sosial mengaitkan beberapa ahli Dewan Undangan Negeri Sabah dengan dakwaan menerima bayaran sebagai balasan untuk konsesi perlumbungan. Semalam 19 Jun 2025, tujuh bulan kemudian, Ketua Pesuruhjaya Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM Azam Baki mengesahkan bahawa tiga individu akan didakwa iaitu dua adun Sabah dan seorang ahli perniagaan. Difahamkan bahawa ahli perniagaan tersebut merupakan individu yang mengeluarkan dan menyebarkan rakaman-rakaman audio berjumlah sehingga 10 pita. Siasatan mengambil masa terutamanya untuk mengabsahkan kesahihan bahawa bahkan rakaman dan kandungannya sahih. Namun ada juga persoalan, kenapa siasatan begitu lama? Jika bukti sudah tular sejak tahun lepas. November lepas, Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia SKMM turut bertungkus lumus dalam menangani isu rakaman-rakaman ini yang dimuat naik oleh sebuah portal berita. Kerana SKMM merasakan rakaman-rakaman ini sekiranya didengar oleh rakyat biasa berpotensi menggugat siasatan pihak berkuasa. Malaysia Sangat patut berterima kasih yang kita ada SKNM yang memastikannya kita tak keliru. Parti Warisan juga tampil membuat kenyataan bahawa sebanyak 20 adun daripada gabungan rakyat Sabah, GRS, yang dipimpin oleh Ketua Menteri Haji G. Nur, mungkin juga terlibat dalam skandal ini. GRS adalah rakan penting dalam pembentukan kerajaan perpaduan dan terus menyokong kerajaan persekutuan sehingga hari ini. Pendirian rasmi kerajaan negeri setakat ini, jika berlaku rasuah, pemberi dan penerima sama-sama mesti disiasat. Namun, kenyataan sekarang agak janggal. Jika ahli perniagaan itu, si pemberi akan didakwa, kenapa hanya dua adun yang didakwa atau disiasat? Kenapa tidak semua adun yang dikaitkan, yang disebut dalam pita-pita audio ini dipanggil untuk siasatan. Soalannya tidak kecil. Adakah keadilan akan berhenti pada dua nama sahaja? Atau ada lagi pusingan seterusnya? Pilihan raya negeri Sabah perlu berlaku pada tahun ini. Walaupun BN dan Pakatan dan GRS akan bertembung, ada persetujuan tidak resmi yang tidak kira apa keputusan pilihan raya negeri, semua pihak akan menyokong kerajaan perpaduan. Berita kelima, Ketua Polis Negara Baharu minggu depan ketika kes tembak menembak meningkat. Dalam tempoh empat hari, dua insiden tembakan berlaku di Bandaraya Kuala Lumpur. Satu di Big Fields di restoran makan pada Jumaat lalu. Satu lagi di Ceras di luar shopping mall pada 16 Jun. Menurut Timbalan Ketua Polis Kuala Lumpur, Muhammad Usos Jan Muhammad, siasatan awal mendapati kedua-dua kejadian membabitkan elemen kongsi gelap. Ini menimbulkan kebimbangan baru terhadap peningkatan aktiviti geng jenayah bersenjata di bandar. Kes terbaru di Viva Mall hanya satu kilometer dari pejabat kuasa Life mana saya duduk dan buat recording ini. Dalam suasana ini, Tumpuan juga kini beralih kepada kepimpinan tertinggi PDRM. Ketua Polis Negara Razaluddin Hussein akan menamakan tempo perkhidmatannya pada 22 Jun 2025 iaitu minggu depan. Timbalan Ketua Polis Negara Ayub Khan Maidin Pichai dijangka akan menggantikannya. Latar belakang Ayub Khan menjadikannya calon yang sesuai untuk berdepan dengan cabaran terkini. Dia pernah mengetuai Jabatan Siasatan Jenayah, Narkotik dan Counterterrorism Bukit Aman serta mempunyai pengalaman sebagai Ketua Polis Johor. Gabungan pengalaman tersebut memberikan Ayubkan perspektif unik dalam memahami dan merekang ancaman geng kongsi gelap yang kian semakin berani bergerak secara terbuka bahkan di pusat-pusat beli belah. Peralihan kuasa dalam PDRM minggu depan menimbulkan persoalan sama ada pendekatan baru yang bakal diperkenalkan dan sejauh mana keselamatan awam akan dipulihkan. Anda bersama saya, Prabaganesa, mengupas isu-isu yang berlaku sepanjang 15 sehingga 21 Jun 2025. Minggu depan, kita buat show sekali lagi di Offside. Sehingga itu, bye!